Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam bab yang pertama iaitu berkaitan dengan fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah bagi matematik SSM tingkatan 4. Jadi pada kali ini kita akan lanjutkan lagi pembelajaran kita dengan melihat kepada beberapa standard pembelajaran yang seterusnya iaitu standard pembelajaran 1.1.3 membuat generalisasi tentang kesan perubahan nilai A, B dan juga C terhadap graf fungsi kuadratik F dalam kurungan X sama dengan AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Dan membentuk fungsi kuadratik berdasarkan suatu situasi dan seterusnya menghubungkaitkan dengan persamaan kuadratik. Okey, jom kita mula. Baik, yang pertama sekali kita akan melihat kepada kesan perubahan nilai A, B dan juga C terhadap graf fungsi kuadratik. Fx sama dengan Ax kuasa 2 tambah Bx tambah C. Yang pertama sekali kita akan melihat terlebih dahulu kepada aktiviti rangsangan minda. Yang pertama iaitu bagaimana kita nak melihat kepada kesan Aa, sekiranya nilai-nilai bagi A berubah, kita tengok terlebih dahulu kepada paparan ini. Baik, di sini ditunjukkan aa, aplikasi ini menunjukkan suatu aa, contoh, ya, apabila kita meletakkan aa, A pada julat-julat tertentu ya, iaitu nilai-nilai tertentu di sini uh, saya letakkan nilai A sebagai uh, minimumnya adalah sifar perpuluhan 2 dan maksimum nanti kita akan lihat sampai berapa ya Okey, kita perhatikan di sini apabila kita seret slide ini ya menjadikan nilai A semakin besar daripada sifar perpuluhan 2 menjadi sifar perpuluhan 4, sifar perpuluhan 6, 1 dan seterusnya. Perhatikan kepada bentuk ya, bentuk bagi graf fungsi kuadratik ini. Okey. Apa yang boleh kita simpulkan berdasarkan pemerhatian ini? Kalau daripada nilai yang lebih besar kepada nilai yang lebih kecil bentuknya semakin mengembang manakala apabila daripada nilai yang lebih kecil kepada nilai A yang lebih besar maka dia akan menjadi semakin menguncup. Baik jadi ini adalah beberapa gambar rajah kesimpulan yang boleh kita buat berdasarkan aktiviti itu tadi. Ya, bila nilai A adalah kecil, ya, dalam konteks ini kita ambil nilai A yang uh, lebih besar daripada sifar. Ya, nilai A yang lebih besar daripada sifar sebagaimana pembelajaran yang lepas. Nilainya kita akan dapat nilai ataupun graf yang tersenyum. Ya. Jadi, apabila suatu nilai A yang lebih besar daripada sifar, aa, dia berubah ya, menjadi semakin besar. Daripada nilai yang kecil menjadi nilai-nilai yang lebih besar, bentuk graf akan berubah. Jadi, nilai A mempengaruhi bentuk graf. Okey, itu yang pertama. Baik, kita tengok pula aktiviti ransangan minda yang kedua. Okey, yang ini pula kita akan lihat kepada nilai B. Ya. Yeah. Katakan di sini saya letakkan uh, nilai B. Okey, ni gambar rajah ni agak besar. Jadi saya kecilkan sedikit supaya kita lebih jelas melihat uh, perubahan bentuknya nanti. Okey. Di sini nilai B. Nilai yang terkecil saya letakkan sebagai negatif 5 pada julat negatif 5, Sehingga kepada 5. Ya? Pada julat negatif 5 sehingga 5. Baik di sini perhatikan pada graf fungsi ini terdapat satu garis biru di tengahnya. Ya? Dan kita telah pun pelajari pada pembelajaran yang lepas. Bahawa suatu graf fungsi mempunyai paksi, uh, graf fungsi kuadratik mempunyai uh, paksi simetri yang membahagikan secara sama dua aa, lengkungan ini ya yang mana di sini kita perhatikan garis berwarna biru ini merujuk kepada paksi simetri apa yang berlaku kepada paksi simetri ini apabila nilai b ini berubah okey perhatikan di situ perubahannya ya iaitu paksi simetri juga dia akan berubah okey apa yang boleh kita katakan okay, tentang rangsangan minda yang kedua ini berkaitan dengan nilai B ya apabila B daripada pergerakannya daripada nilai yang lebih kecil kepada nilai yang lebih besar maka kedudukan bagi paksi simetri juga akan berubah jadi nilai B mempengaruhi ataupun menentukan kedudukan bagi paksi simetri. Okey, itu nilai bagi B dalam suatu uh, fungsi kuadratik. <coughs> Baik, yang seterusnya kita akan lihat kepada aktiviti rangsangan minda yang ketiga okey berkaitan dengan nilai C pula. Bagaimana kita melihat uh, pengaruh nilai C terhadap graf fungsi kuadratik? Baik. Di sini ditunjukkan uh, berkaitan dengan nilai C ya bagi suatu fungsi kuadratik. Okay, saya kecilkan sedikit. Okey, di sini katakan saya ambil nilai C sebagai sifar. Apabila kita semakin besarkan nilai C ini, perhatikan kepada perubahan yang berlaku terhadap graf tersebut. Dan apabila saya mengambil nilai negatif, ya. Apa yang berlaku kepada graf ini? Ya. Kita katakan dia semakin memanjang ke bawah. Nilai bagi nilai uh, minimumnya Kita perhatikan sekali lagi perubahannya. Adakah bentuknya berubah? Bentuknya tidak berubah, tetapi sebaliknya yang berubah adalah titik minimumnya eh, dalam konteks ini. Okay, jadi kita boleh buat kesimpulan nilai c dia akan menentukan kedudukan pintasan. Y ya, Pintasan Y tadi yang dimaksudkan di dalam graf ini tadi Kalau perhatikan Selain daripada kita melihat kepada uh, pergerakan titik Minimumnya okay, Sebenarnya di sini terdapat nilai Y ya, Apabila C berada pada sifar okay, C ini sendiri merujuk kepada pintasan Y Okey, perhatikan di sini nilainya adalah sifar apabila kita bawa c ini kepada 1, perhatikan graf dia akan berubah menyebabkan pintasannya uh, pergi kepada 1. Okey. Dan seterusnya bila kita gerak kepada 2, dia akan memintas pada 2. Begitu juga dengan 3 dan nombor-nombor yang seterusnya. Begitu juga pada nilai negatif, apabila C negatif 1, maka graf akan memintas pada negatif 1. Bila C adalah negatif 2, graf memintas pada negatif 2. C sama dengan negatif 4, maka dia akan memintas paksi Y pada negatif 4 dan begitulah seterusnya. Ya, Apabila C negatif 6, dia akan memintas pada negatif 6 maka nilai c dia akan mempengaruhi ataupun menentukan kedudukan bagi pintasan y dalam konteks ini okey baik contoh pengiraan <coughs> baik kita akan melihat kepada beberapa contoh pengiraan yang melibatkan fungsi kuadratik ini dan juga titik yang dilalui olehnya baik apabila diberikan contohnya fungsi kuadratik fx sama dengan x kuasa 2 tolak 3x tambah c. Ini dipanggil sebagai fungsi kuadratik. Dia melalui suatu titik iaitu A sifar 4. Dan satu lagi situasinya dia melalui titik negatif 1, 3. Ya? Dalam soalannya dia kehendaki hitung nilai C bagi setiap kes tersebut. Ingat C tadi merujuk kepada nilai pintasan Y. Okey, bagaimana cara kita nak menyelesaikannya? Pertama sekali kita perlu memahami apakah yang diwakili oleh setiap komponen yang terdapat di dalam uh, fungsi kuadratik itu sendiri. Okey, yang pertama sekali kita lihat nilai fx ini sebenarnya dia merujuk kepada nilai koordinat y. Okey, Manakala nilai X itu sendiri, dia merujuk pula kepada koordinat X. Dan C, sebagaimana yang kita baru bincangkan tadi, dia merujuk kepada nilai pintasan Y. Jadi kita akan tengok bagaimana persamaan ini kita gunakan untuk menentukan nilai C apabila melibatkan titik-titik yang diberikan. Baik, yang pertama sekali adalah titik A sifar 4. Okey, kita nak tentukan macam mana nilai C tersebut Yang pertama sekali kita letakkan terlebih dahulu Persamaan ataupun uh, fungsi kuadratik yang uh, telah ditetapkan dalam soalan Dan perhatikan di sini diberikan titik A Dalam titik A ni dia merujuk kepada titik-titik koordinat Dia merujuk kepada titik koordinat, suatu titik koordinat Okey, sebagaimana yang awak dah pelajari pada uh, tingkatan 2 yang lalu, ya, yeah. telah belajar berkaitan dengan titik koordinat. Nilai sifar ataupun nilai nombor yang di depan ini, dia merujuk kepada uh, nilai x. Ya, yeah. manakala nombor yang di belakang ini dia merujuk kepada nilai y. Okey. Oleh yang demikian, bagi titik A sifar 4 sifar ni dia merujuk kepada koordinat x manakala koordinat y pula merujuk kepada nombor 4 nombor yang di belakang ni sentiasa y nombor di depan ini adalah nilai x so ini adalah x ini adalah y maka okey apabila kita gantikan nilai titik koordinat ini ke dalam fungsi kuadratik ini tadi Maka nilai sifar tadi kita gantikan pada nilai x pada x ini. Maka dia akan jadi sifar. Perhatikan sini dah jadi sifar. Manakala nilai koordinat y iaitu 4 kita akan gantikan pada kedudukan fx. Ingat tadi ya, sebelum ni tadi kita dah uh, bincangkan bahawa fx ni merujuk kepada koordinat y. Okey. Maka kita akan dapat bentuk yang sebegini. Dan kita permudahkan dahulu <tuh> Sifar kuasa 2 Tolak 3 Darab dengan sifar ini okay, Maka dia akan menjadi sifar Maka C Sama dengan 4 Iaitu pintasan Y Akan sama dengan nilai 4 Kaedah alternatif juga boleh digunakan Yang ini lebih mudah sebenarnya okay. Kalau kita perhatikan Diberi koordinat nilai X itu adalah sifar Maka secara automatiknya kita akan katakan pintasan Y sebagai 4 eh? Kalau konteks ini okay? Jika koordinat X sama dengan sifar Dan koordinat Y pula adalah bukan sifar Maka koordinat Y itu secara automatiknya Kita akan katakan dia sebagai pintasan Y Okey, kita tengok pula kepada kes yang kedua apabila fungsi ini dia melalui titik A negatif 1 3 pula ok, sebagaimana kita tahu tadi nilai negatif 1 yang berada di hadapan titik koordinat ini merujuk kepada nilai X manakala nilai nombor 3 di belakang merujuk kepada nilai Y ok, kita masukkan dia ke dalam uh, fungsi kuadratik yang diberikan Maka kita tahu bahawa koordinat X adalah negatif 1, koordinat Y adalah 3. Ganti masuk semula ke dalam uh, fungsi kuadratik yang diberikan. Maka Fx kita adalah 3 dan nilai bagi X adalah negatif 1. Maka kita gantikan X ini dengan negatif 1. Okay. Dan kita selesaikan ya, pengiraan yang ini terlebih dahulu. Okay. Tambahkan dengan C maka kita akan dapat seperti ini 3, 3 negatif 1 kuasa 2 tolak 3 darab negatif 1 kita akan dapat 2 boleh gunakan kalkulator tambah C okay. dan seterusnya bagaimana kita nak dapatkan C sahaja maka 2 ini 3 akan ditolakkan dengan 2 yang mana pada bahagian sebelah kanan ini kita nak mansuhkan 2 kita mesti tolak 2 maka yang sebelah kiri juga akan tolak 2 Maka dia akan jadi 3 tolak 2 3 tolak 2 menghasilkan 1 Maka nilai C adalah bersamaan dengan 1 Ok Baik kita masuk pula kepada standard pembelajaran 1.1.4 ya, Bagaimana kita nak membentuk fungsi kuadratik berdasarkan suatu situasi dan seterusnya menghubungkaitkan kaitkan dengan persamaan kuadratik. Okey. Contoh. Encik Bazli merancang untuk membuat dua jenis kad untuk digunakan dalam aktiviti kelab matematik. Ukuran bagi kad-kad tersebut adalah seperti yang ditunjukkan dalam rajah di bawah. Okey, kad yang pertama ini ya, yeah, potongannya adalah segi empat sama ya, yang mempunyai nilai sisi yang sama manakala segi aa, uh, kad yang kedua berbentuk segi empat uh, segi empat tepat ya. baik dalam uh, kedua-dua situasi ini okay, soalannya adalah bentukkan satu ungkapan kuadratik bagi jumlah luas kedua-dua kad ini iaitu L uh, dalam uh, luas bagi kedua-dua kad ini dalam uh, sebutan L CM kuasa 2 CM kuasa 2 ini adalah unit bagi luas ya, dalam sebutan X dalam sebutan X maksudnya kita belum masukkan uh, nilai bagi yang tertentu lah. kita nak tulis dia dalam bentuk sebutan ya, sebutan huruf perwakilan huruf sahaja Okey, perhatikan semula. Uh, ukuran ya bagi kedua-dua kad. Kalau perhatikan di sini, kalau kita nak cari luas, mestilah kita cari dahulu luas kad yang pertama tambahkan dengan luas kad yang kedua. Apakah uh, rumus bagi luas untuk suatu segi empat? Tentulah panjang darab dengan lebar. Okey. Baik, jumlah luas Bersamaan dengan luas kad pertama tambah dengan luas kad yang kedua. Baik, daripada um, ukuran yang kita dapati daripada uh, gambar rajah itu tadi. Okey, kad yang pertama mempunyai keluasan X kuasa 2. Dari mana datang X kuasa 2 iaitu panjangnya adalah X dan lebar juga adalah X. Untuk menentukan luasnya, X mesti didarabkan dengan X. Maka kita akan dapat x kuasa 2 Tambahkan dengan luas kad yang kedua Luas kad yang kedua tadi panjangnya adalah 2x tambah 1 Manakala lebarnya pula adalah x Jadi panjang darab lebar kita akan dapat x darab 2x tambah 1 okay. Baik, seterusnya kita perlu kembangkan ya, persamaan yang ini ungkapan yang ini x darab 2x tambah 1 untuk kita dapatkan sebutan aa, setelah pengembangan ya darabkan terlebih dahulu x dengan 2x kemudian darabkan x dengan positif 1 maka dia akan menghasilkan jawapan yang sebegini iaitu L bersamaan dengan luas jumlah luas yang ingin kita cari sama dengan x kuasa 2 ya ini untuk yang uh, kad yang berukuran segi empat sama tadi dan yang ini pula 2x tambah 2 ini 2x kuasa 2 tambah x ini merupakan uh, pengembangan daripada Uh, yang di atas ini tadi maka kita akan dapat x darab 2x kita dapat 2x kuasa 2 x darab dengan 1 kita akan dapat nilai x Baik. Seterusnya kita permudahkan, ya, permudahkan sebutan ini. Yang ini ada kuasa 2, x kuasa 2, yang ini pun ada x kuasa 2, jadi 1 x kuasa 2 tambah 2 x kuasa 2, dia akan menghasilkan 3 x kuasa 2. Dan x sahaja tak ada pasangan dia, maka kita kekalkan sebagai tambah x. Maka inilah Uh, apa ni jumlah luas bagi kedua-dua kad itu tadi okey iaitu l bersamaan dengan 3x kuasa 2 tambah x maka ini adalah ungkapan kuadratik dalam sebutan x yang dikehendaki okey baik yang keduanya uh, di sini dia berikan kepada kita suatu nilai luas okey soalannya bentuk satu persamaan kuadratik dalam sebutan X. Yang ini pula di nak satu persamaan kuadratik pula. Okey. Baik. 3X kuasa 2 tambah X. Dari mana datangnya yang ini? Ini datangnya daripada yang sebelum ini tadi. Okey. Kita dapati Uh, ungkapan kuadratik bagi jumlah luas kedua-dua kat ini tadi Ungkapannya bagi luas tersebut adalah 3X kuasa 2 tambah X Ok Maka kita gunakan ungkapan bagi luas itu tadi Bagi jumlah kedua-duanya Luas tersebut Samakan dengan Sebagaimana yang diberi dalam soalan ini tadi adalah 114 Ok Maka bila kita nak bentukkan persamaan kuadratik, kita perlu bentukkan dia dalam bentuk am. Maka dia akan jadi begini. Ya? Mesti samakan dengan sifar. Kerana bila samakan dengan sifar ini, ini adalah salah satu daripada ciri bentuk am bagi persamaan kuadratik. Ya? Kita mesti samakan dengan sifar dengan cara kita mansuhkan 114 di sebelah kanan ini dengan cara kita menolak juga dengan 114. Maka apabila sebelah kanan tolak 114, sebelah kiri juga perlu ditolak dengan 114. 114 tolak 114 sebelah kanan akan sama dengan sifar. Jadi ini adalah aa, merupakan aa, topik yang kita bincangkan aa, pada kali ini ya iaitu berkaitan dengan kita recap semula berkaitan dengan membuat generalisasi tentang kesan perubahan nilai a, b dan c terhadap graf fungsi kuadratik a um, iaitu kita nak melihat apabila nilai a semakin uh, besar maka bentuknya akan menjadi semakin uh, menguncup okey begitu juga dengan b, okay, b dia merujuk kepada uh, paksi simetri, ya. kedudukan paksi simetri akan berubah apabila nilai b berubah. dan c pula dia merujuk kepada nilai pintasan y, ya. apabila nilai c berubah maka nilai pintasan y juga akan berubah. dan yang terakhir sekali tadi kita telah pun melihat macam mana kita nak membentuk fungsi kuadratik berdasarkan situasi tertentu yang diberikan dan kita hubung kaitkan di antara persamaan kuadratik dengan fungsi kuadratik. Okey, baik sekian sahaja uh, penerangan saya untuk sesi kali ini. Insya-Allah kita akan sambung lagi pada bahagian yang seterusnya akan datang. Diharapkan uh, semua mendapat manfaat daripada penerangan ini. Sekian, Assalamualaikum dan jumpa lagi.